Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Apa khabar semua? Pertama sekali saya ingin memanjatkan rasa syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izin dan limpah kurnianya musim kempen PRU15 ini telah berjalan dengan lancar sekali. Alhamdulillah sambutan yang diberikan dan sokongan yang dizahirkan oleh rakyat Malaysia kepada calon-calon Perikatan Nasional di seluruh negara amat memberangsangkan. Maklumlah sebagai sebuah gabungan politik yang baru, banyak cabaran yang kita perlu hadapi. Saya amat tersentuh dan terharu melihat rakyat Malaysia menerima perjuangan saya dan pemimpin-pemimpin Perikatan Nasional lain pelopori dari Perlis hingga ke Sabah, gelombang sokongan yang diberikan pada Perikatan Nasional amat luar biasa sekali. Anak-anak muda, mahasiswa universiti, warga emas, kaum wanita, penjawat awam, barisan hadapan kesehatan, barisan hadapan keselamatan, golongan profesional, agamawan, pengusaha warung, pemandu lori, rider grab dan food panda, peneroka felda, penyaga kecil, penjaja dan freelancers economy gig di bandar, di desa, di pinggiran bandar datang berduyun-duyun menzahirkan sokongan. Ada mereka yang datang membawa anak-anak kecil datang untuk menunjukkan sokongan. Jelas inilah keazaman rakyat Malaysia bangkit untuk memastikan sebuah kerajaan prihatin, bersih dan stabil dapat ditubuhkan. Setara dan setari rakyat Malaysia yang saya kasihi sekalian, PRU 15 ini merupakan medan pertempuran yang amat sengit sekali. Penyertaan parti lama dan baru serta calon-calon bebas bermakna rakyat Malaysia disajikan dengan pelbagai pilihan. Namun pilihlah dengan betul. Pilihlah parti yang telah membuktikan dalam masa yang singkat bahawa ia adalah satu wadah perjuangan yang mendengar denyut nadi rakyat yang menjulang aspirasi dan cita-cita rakyat. Tolaklah parti yang tidak mementingkan integriti. Tolaklah juga parti yang membudayakan rasuah. Tolak parti yang tidak mampu menunaikan janji. Dalam sesi-sesi bersama rakyat, ada yang bertanya kepada saya, "Mengapa kita perlu memilih perikatan nasional?" Saya sering menjawab, pilihlah Perikatan Nasional kerana ia adalah parti yang telah mengarus perdanakan agenda prihatin dalam kerajaan, mengutamakan rakyat dan tidak putus-putus membantu rakyat. Dari memberi bantuan tunai ke bakul makanan, subsidi upah ke moratorium, memastikan vaksinasi diberi kepada semua secepat mungkin telah kerajaan PN lakukan dan buktikan ketika mentadbir di era pandemik. Kerajaan PN ikhlas membantu mengemudi rakyat dan negara dan membantu semua rakyat Malaysia tanpa mengira kaum, agama dan latar belakang. Kedua, pilihlah Perikatan Nasional untuk membentuk kerajaan yang bersih, dipimpin pemimpin yang berintegriti dan berlaku adil kepada semua. Semestinya kerajaan yang bersih akan memastikan rasuah ditolak. Ketirisan ditampal supaya setiap ringgit dan sen duit rakyat dijaga dengan penuh amanah dan dibelanjakan untuk kepentingan rakyat. Ketiga, Kerajaan yang stabil dapat dijana melalui keharmonian politik parti yang memerintah. Di dalam perikatan nasional kami hormat-menghormati antara satu sama lain. Tiada istilah buli membuli. Kami setia kawan dan bekerjasama ke arah kebaikan Malaysia. Kestabilan yang dijamin melalui politik yang harmonis inilah ia akan menjamin kestabilan kerajaan Perikatan Nasional dan membolehkan kita mentadbir negara dengan efektif dan inklusif apabila mendapat mandat daripada rakyat insya-Allah. Kestabilan inilah yang akan menjana pertumbuhan ekonomi dengan meningkatkan keyakinan pelabur di dalam dan luar negara untuk terus melabur dan merancakkan ekonomi Malaysia. Saudara-saudari rakyat Malaysia yang saya hormati sekalian. Pandemik COVID-19 telah membuktikan bahawa kita mampu bersatu padu untuk menghadapi ancaman kepada negara. Seperti yang telah saya tekankan sebelum ini, kesan pandemik berbeza kepada setiap rakyat Malaysia. Saya menginsafi hakikat lebih 36,000 orang terkorban akibat pandemik ini dan jutaan lagi yang pernah dijangkiti. Kita sedekahkanlah bacaan Al-Fatihah untuk mereka yang terkorban dan doa saya juga buat kesejahteraan semua rakyat Malaysia yang telah dijangkiti varis COVID-19, termasuklah saya dan keluarga saya. Namun syukur kehadrat ilahi, berkat usaha kita semua program vaksinasi terbesar dalam sejarah Malaysia program imunisasi COVID-19 kebangsaan ataupun PIK dan PIKAS untuk pekerja sektor swasta telah berjaya kita laksanakan berkat usaha kerajaan yang saya pimpin ketika itu kita telah bersama-sama keluar daripada pandemik ini melalui pelan pemulihan negara yang membawa negeri-negeri dalam Malaysia ini bergerak keluar daripada pandemik dengan selamat dan teratur melalui empat fasa mengikut tiga nilai ambang iaitu bilangan kes, kapasiti hospital dan kadar vaksinasi. Kejayaan kita membekalkan vaksinasi dengan kadar segera telah menyelamatkan jutaan nyawa rakyat Malaysia. Terima kasih tidak terhingga saya kepada barisan hadapan kesihatan dan keselamatan yang membantu memastikan jutaan rakyat Malaysia selamat. Lapan pakej bantuan yang kita salurkan bernilai lebih 530 bilion ringgit termasuk lebih 20 bilion ringgit untuk bantuan tunai yang membantu lebih 10 juta rakyat Malaysia hampir 15 bilion ringgit untuk subsidi upah, lebih 6 bilion ringgit untuk geran khas prihatin untuk peniaga kecil. Semuanya ini dilakukan untuk melindungi ekonomi kita daripada lingkup. Setiap kali kita tutup, kita bantu. Dan strategi ini memangnya tepat kerana buktinya kita lihat sekarang. Apabila sektor kedai dibuka semula, dan aktiviti ekonomi kita kembali rancak, pertumbuhan ekonomi Malaysia mencatatkan perkembangan yang positif. Sewaktu saya menjadi Perdana Menteri, banyak keputusan yang sukar telah pun diambil. Saya dihina, dikeji, dicaci. Tidak mengapa. Setiap satu keputusan yang saya ambil dikaji dengan teliti. Mengambil kira pandangan pakar baik kesihatan maupun ekonomi serta bersama-sama pemimpin negeri dan rentas parti. Semua dibuat berdasarkan data dan sains dan keputusan bersama demi kebaikan negara dan rakyat Malaysia. Saudara-saudari rakyat Malaysia yang saya muliakan sekalian, kita harus bergerak ke hadapan pemulihan ekonomi yang tidak sekata menyebabkan ramai yang tidak menikmati sepenuhnya angka-angka pertumbuhan sukuan ekonomi negara yang positif. Hampir 70% rakyat Malaysia berada dalam kategori vulnerable dari segi ekonomi hari ini. Jika mengikut takrifan B40 terdahulu, kini sudah melebar menjadi B61. Tekanan inflasi dan kejatuhan mata wang ringgit mencengkam ekonomi rakyat kita. Ramai daripada kalangan rakyat Malaysia yang terpaksa mengikat perut makan sekali sehari untuk memastikan anak-anak mampu makan dan tidak berlapar, supaya lampin dan susu mampu dibeli, tambang bas sekolah mampu dibayar dan sewa rumah juga mampu dilunaskan. Tekanan kos sara hidup terutamanya di kawasan bandar ini bukan saja mendatangkan beban keuangan tetapi juga beban kesihatan termasuk kesihatan mental. Wang simpanan sudah kehabisan. Wang KWSP telah dikorek dan diguna ketika pandemik terhimpit pula dengan kos sara hidup yang melambung naik. Dan kadar kenaikan gaji dan gaji juga diparas yang rendah dan tidak mampu menampung kenaikan harga barang. Apatah lagi cabaran ekonomi global tahun 2023 diramalkan tidak menentu dan kemelesetan hampir menjadi satu kepastian. Ini akan memberikan kesan yang negatif kepada ekonomi negara kita. Mengisafi dan memahami hakikat ini, kami di Perikatan Nasional telah membuat tawaran melalui manifesto PN Best untuk membantu melaka visi kehidupan yang seimbang dari segi tuntutan ekonomi dan kesejahteraan rakyat. Dalam tawaran PN Best, semua rakyat Malaysia akan menikmati manfaat daripada kerajaan yang prihatin, bersih dan stabil. Tiada golongan yang terkecuali. Kita telah membuat 234 tawaran melalui 12 tunjang utama dan 30 pendekatan yang realistik, inklusif dan praktikal. Di sini saya ingin menyentuh beberapa contoh tawaran pada golongan-golongan tertentu. Misalnya, bagi anak muda, terdapat 21 tawaran yang telah kita tawarkan antaranya mencipta 1 juta peluang pekerjaan berpendapatan tinggi diskaun 25% kepada bayaran PTPTN buat mereka yang mendapat kelas kedua atas di peringkat ijazah sarjana muda pembiayaan rumah tanpa faedah bagi keluarga muda dan bantuan awal pengajian RM1000 kepada semua pelajar baru mendaftar di IPT untuk memastikan mereka yang layak tidak tercicir dan terlepas peluang untuk melanjutkan pelajaran kerana masalah kewangan. Semua tawaran untuk anak muda ini bertujuan untuk memastikan beban keuangan anak muda di Malaysia boleh dikurangkan dan anak muda mampu membina kehidupan yang selesa dan bermaruah. Untuk golongan wanita pula, jika diberikan mandat, Kerajaan Perikatan Nasional akan fokus dalam membina masa hadapan yang lebih baik dengan meningkatkan keupayaan dan mensaksamakan peluang dan meningkatkan kemampuan membina kerjaya. Ini soal kehidupan yang bermaruah dan yang lebih baik. Contohnya, meningkatkan 30% penyertaan wanita dalam jawatan utama. Perdebatan wanita dalam industri, peluang penyertaan, latihan skilling dan reskilling di peringkat dipertingkatkan. Fokus kedua adalah membantu golongan wanita menjana pendapatan dan menjana kemakmuran keluarga termasuk tawaran seperti pinjaman tanpa faedah sehingga RM20,000 untuk wanita yang mahu mencuba menceburkan diri dalam keusahawanan dan pelepasan cukai pendapatan tambahan RM1,000. Fokus ketiga adalah membantu wanita untuk memastikan mereka mampu untuk menjalankan amanah mereka sebagai tonggak keluarga dan mempunyai pilihan untuk mengembangkan kerjaya. Kita bantu golongan wanita supaya tidak berada dalam dilema antara kerjaya dan keluarga. Contoh, tawaran PNBES adalah skim pelindungan suri rumah, sistem sokongan wanita bekerja, termasuk memperbanyakkan kemudahan taska di tempat kerja untuk penjagaan anak, memperkenalkan kad kasih ibu dan memberikan pak permulaan penjagaan ibu dan anak. Apabila bercakap soal wanita, bukan sahaja tawaran malah banyak yang telah pun kita lakukan sewaktu menjadi kerajaan. Bukan sahaja dari segi bantuan tetapi juga dari segi dasar untuk melindungi dan juga mengangkat martabat wanita. Bagi mereka yang di luar bandar, terutamanya di skim Felda di seluruh negara, di mana Kerajaan Perikatan Nasional di bawah pentadbiran saya dahulu telah melupuskan lebih 8.3 bilion ringgit hutang peneroka Felda. Kerajaan PNN juga telah berjaya mengumpul dana melalui penerbitan sukuk bernilai 9.9 bilion ringgit untuk memulihkan Felda. Apa yang kita telah lakukan untuk Felda ini menunjukkan iltizam politik kuat kerajaan PN untuk memastikan kesejahteraan warga Felda terbela. Warga Felda juga telah menikmati perumahan generasi baru Felda yang telah terbengkalai pada tahap 70%. Dan dalam nak menggerakkan kehadapan jika kembali mentadbir negara, Kerajaan Perikatan Nasional akan terus memperkasakan warga FELDA melalui wawasan FELDA BAU bagi menjamin masa depan yang lebih baik dengan mewujudkan peluang-peluang ekonomi BAU, Meningkatkan peluang keusahawanan, meningkatkan infrastruktur asas termasuk liputan internet dan rumah milik. Saudara dan saudari rakyat Malaysia yang saya kasihi sekalian. Ini hanya sebahagian daripada tawaran PN Bash yang saya rasa anda sudah tahu dan baca. Seperti yang saya umumkan ketika melancarkan tawaran PN Bash ini, saya mendengar rintihan dan komen rakan-rakan di media sosial dan juga di lapangan yang meminta kerajaan mempertimbangkan pengeluaran bersasar KWSP. Jika ditakdirkan kita membentuk kerajaan, kita akan melaksanakan sebaik mungkin permintaan ini. Saya faham ini duit sedara-sedari untuk simpanan masa depan. Namun saya juga sedar keadaan ekonomi sekarang ini di mana golongan rentan semakin meningkat bermakna mereka memerlukan lebih banyak sokongan. Kerajaan Perikatan Nasional akan terus membantu rakyat yang terkesan melalui penyelenggaraan semula sistem e-kasih dan memperkuatkan sistem jaringan keselamatan sosial negara. Tetapi apakah guna kuasa yang ada jika kita tidak boleh bantu mempertimbangkan tuntutan rakyat yang susah dengan penuh bertanggungjawab. Kita perlu dengar denyut nadi rakyat tetapi pada masa yang sama terus bertanggungjawab dengan langkah-langkah yang teratur dan di luar kotak untuk memastikan kelangsungan hidup mereka ini tidak terjejas. Jika ditakdirkan menang juga, Kerajaan Perikatan Nasional akan memperjuangkan moratorium pinjaman buat peniaga kecil supaya mereka tidak gulung tikar. Langkah-langkah menyelamatkan ekonomi kita tidak terhenti di sini. Kita perlu membawa ekonomi Malaysia ke satu tahap yang lebih maju dan makmur. Dan untuk itu, Strategi ekonomi Malaysia di bawah Perikatan Nasional nanti akan menumpukan kepada mencipta peluang pekerjaan dengan gaji yang setimpal dan meningkat. It is not just about jobs, jobs, jobs but jobs with decent and growing wages. Untuk itu kita memerlukan pelaburan dan pengaplikasian teknologi untuk menambah nilai industri. Kita supaya kita berada di dalam rantaian bekalan global yang lebih lumayan dan mampu membayar gaji yang tinggi. Aplikasi digital juga harus diguna pakai supaya produktiviti tenaga kerja Malaysia mampu ditingkatkan dan ini menjamin gaji juga meningkat. Dengan kerajaan yang bersih dan stabil, pelabur domestik dan antarabangsa akan terus melabur di Malaysia. Itu utamanya di dalam sektor-sektor strategik yang akan dikenal pasti dan dimajukan seperti pertanian, di mana pelaburan yang mengutamakan aplikasi teknologi tinggi akan diberikan keutamaan. Nah, ini bukan saja akan mencipta peluang pekerjaan untuk rakyat tempatan, tetapi juga memastikan keselamatan makanan dan kedaulatan makanan kita terpelihara. Dengan strategi ini bukan sahaja rakyat Malaysia mempunyai bekalan makanan yang mencukupi dan petani nelayan kita terus berkembang pendapatannya tetapi kita juga akan mengawal kos tinggi harga barang dan sekaligus mengurangkan kebergantungan import barang makanan yang terdedah dengan turun naik kadar mata wang dolar Amerika. Misalnya Saudara-saudari rakyat Malaysia yang saya hormati sekalian. Saya sudah menyentuh sedikit sebanyak visi ekonomi kerajaan Perikatan Nasional dan apa yang akan kita lakukan jika diberikan mandat oleh rakyat. Namun ingin saya tekankan, kerajaan Perikatan Nasional akan memastikan pentadbiran dan dasar-dasar kami bersifat inklusif. Malaysia adalah milik rakyatnya yang berbilangan kaum dan agama dan bukan milik mana-mana pemimpin atau parti politik yang berkuasa. Walaupun banyak tohmahan dan fitnah yang dilemparkan kepada Perikatan Nasional ketika berkempen oleh musuh-musuh politik kami dan beberapa pernyataan disalah erti dalam kehangatan berkempen, saya ingin menegaskan sekali lagi komitmen kami menjunjung tinggi perlembagaan negara dan berpegang teguh pada prinsip rukun negara sebagai panduan dalam nak memastikan hak semua yang tidak mengira bangsa dan agama terus terpelihara. Ketika pentadbiran kerajaan Perikatan Nasional di bawah pimpinan saya, dasar-dasar kerajaan pada ketika itu tidak mengira kaum dan juga tidak mengira agama. Lihat sajalah program vaksinasi bantuan tunai subsidi upah yang diberikan oleh kerajaan adil untuk semua berdasarkan keperluan dan tidak bersandarkan warna kulit mahupun negeri lihat saja dalam isu royalti minyak kita berlaku adil pada semua on this matter i believe action speaks louder than words kerajaan perikatan nasional akan terus bersifat inklusif membantu rakyat yang memerlukan di mana sahaja mereka berada, bukan sahaja di Semenanjung Malaysia tetapi juga mereka yang ada di Sabah dan Sarawak. Saudara dari rakyat Malaysia yang saya hormati sekalian. Beberapa beberapa jam saja tempoh kempen PRU15. Saya ingin merakamkan pengagaan dan setinggi-tinggi terima kasih kepada semua penjawat awam yang membantu dalam mengendalikan pilihan raya kali ini. Terima kasih khasnya kepada petugas SPR, pada petugas keselamatan dan pada sukarelawan yang bertugas sepanjang tempoh ini. Ingat, pilihan di tangan anda. Keluarlah mengundi awal. Ajak rakan-rakan, abang, kakak, ibu dan ayah, jiran tetangga untuk keluar mengundi awal semak pusat mengundi anda dan jangan lupa bawa kad pengenalan. Kuasa ada di tangan anda, buatlah pilihan yang terbaik. Jangan termakan dengan janji-janji yang ditabur, saudara mimpi dan mereka yang tidak mementingkan integriti. Kembalikan Malaysia kepada suatu sistem masyarakat yang menjunjung tinggi nilai-nilai murni. Mari kita mulakan proses pembersihan negara daripada gejala rasuah. Let us stand up and say enough is enough. Rakyat kini punya pilihan yang lebih baik. Pilihan itu adalah perikatan nasional. Yakin dan percaya bahawa kita boleh mentadbir dan membawa Malaysia ke satu tahap yang lebih tinggi, yang lebih cemerlang, yang lebih maju, aman dan makmur. Semua ini bermula dengan undi daripada anda semua. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wa 'azimi sultani. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Kami bermunajat kepadamu ya Allah. Kami bermohon padamu agar engkau satukanlah hati-hati kami, lindungilah kami dan rahmatilah perjuangan kami. Berilah kekuatan pada kami hamba hamba-Mu yang lemah ini untuk berjuang menegakkan kebenaran, menentang kemukaran, rasuah dan penyelewengan dan menghadapi segala dugaan dengan hati yang sabar dan jiwa yang tenang. Mudah-mudahan dengan tekad kami mencegah kemungkaran dan menyeru ke arah kebaikan engkau kurniakanlah kepada kami kekuatan iman ya allah ya rahman ya rahim engkau rahmatilah seluruh rakyat malaysia engkau lindungilah negara kami dan kedaulatannya engkau kurniakanlah segala kebaikan pada kami semua engkau jauhilah kami daripada segala mara bahaya dan fitnah dunia ya allah ya rahman ya rahim kami telah berusaha sehabis daya untuk menyelamatkan negara tercinta daripada cengkaman gulungan kleptokrat yang hubud dunia dan kezaliman gulungan yang mengabaikan agama. Namun kami ini hanyalah insan-insan yang kerdil, Ya Allah, yang bergantung harap kepada insan dan inayahmu, Ya Allah. Engkaulah yang maha kuasa, yang memberikan kuasa kepada orang yang engkau kehendaki yang menarik kekuasaan daripada orang-orang yang engkau kehendaki. Maka dengan kekuasaanmu lah, Ya Maha Isa ini, Ya Allah, engkau berikanlah kemenangan kepada perikatan nasional dalam pilihan raya umum ke-15. Semoga dengan kemenangan ini kami dapat mewujudkan sebuah kerajaan yang prihatin, bersih dan stabil supaya negara Malaysia yang tercinta ini terus terpelihara supaya rakyatnya hidup aman, makmur dan sejahtera, terus maju dan terus berjaya. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, kabulkanlah doa permintaan ikhlas daripada hati-hati kami yang sentiasa berserah kepada-Mu, Ya Allah. Rayuan ikhlas hamba-hambamu yang lemah ini, yang menaung hanya pada rahmatmu, Ya Rahman, Ya Aziz, Ya Rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Do what is right. Undilah Perikatan Nasional. Pilihan tepat yang prihatin, bersih dan stabil. Selamat mengudi dan selamat semoga kemenangan milik kita bersama rakyat Malaysia insya-Allah. May the sum of all our efforts contribute to this meaningful victory for Malaysia. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih rakyat Malaysia.